Andre. Lama tak pergi laut ni. Lama tak pergi laut. Hi guys. Hi guys. Dia. Hi guys. Jangan jauh sangat. Careful, tak ada pelampung. Dalam karang. Pandai berenang tak? Dian. Don't go so far. Dalam tu. Ya Allah, budak ini. Tak ada orang tak? Oh. Izan Daniel. Izan, betul lah. Cepatlah Izan. Okay. Satu, dua, tiga. Okay. Izan, I cannot see your face. Okay, duduk diam, duduk diam. Satu, dua, tiga. Kaki. Satu, dua, tiga. Man, satu. Satu, dua, tiga. Ah, cantik dah. Tiga. Dah. Terus. No, nak kena bawah tu. Hey, buat apa tu? Nak tanam dian. Nak tanam dian? Nak tanam. Tanam dian lama lah, kita nak habis. Macam ni. Dina. Hai Dina. Dina. Hai. Tengoklah Mami. Ih, actionnya. Busy sungguh. Siapa nama dia, Mi? Lisa. Lisa. Hai kecil, hai kecil. Maira. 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 Tadi menjerit-jerit. Tadi tak mau dengan Mami. Menjerit-jerit hang lah. Comel. Nak tanam Izan, muat ke? Muat ke? Esok. Oh, makcik mak kau. Esok baru siap. Nak tanam dian. Nak tanam dian. Tanam Izan. Dia buat apa? Nanti buat apa? Dia macam tempat tanam tu pula. Apa dia? Dia buat apa? Dia korek. Korek tanah? Nak buat apa laluan air? Satu. Eh, Dian, kena kat adik. Dian korek kat sini, adik korek ke belakang. Kena muka adik, pasir. Ni Mak Dugong. Mana Iman? Mak Dugong. Mak Dugong, eh? Mana Iman? Tu, kat situ. Makinlah kat rumah mana. Eh, poyo lah bang. Ni adalah Blue Lagoon. Kita orang memang selalu datang kat sini. Korang datang, kena datang awal-awal. Pasti. Best kan? Air dia cantik. Banana ni dah nak surut. Tadi masa sampai tadi air dia sangat dalam. Ada banana boat. Boleh sewa kemah kat situ. Abang tu. Boleh sewa kemah. RM35. Lepas tu kerusi dia RM10. Boleh pasang kemah sendiri juga. Not a problem. Okay. Nice view. Blue Lagoon. Korang waste je. Blue Lagoon. Jadi. Kenapa dalam video Mami nampak gemuk? Bayang-bayang Mami. Bayang-bayang Mami nampak besar. Sakitnya hati. Mami kurus je tau. 50 kilogram je. Buruh kasar pula dah. Dah jadi buruh kasar mengurit. Kat situ macam terlalu kesat kot dia punya ni. Pasir. Pasar. Itu okey tapi cuma. Nanti air dah surut boleh lah. Lepas tu bila air dah surut, kita pergi sana, kita tanam dia, lepas tu dia sampai air dia. Ini tak boleh tanam. Abang nak tu, basah. Tanam dia. Duduk. Haa, Yusuf pun nak tanam juga. Okay, masukkan basah cepat. Ayuk, tak boleh bangun. Dia tanam dah bayar dulu. Dina, ayuk. Mana kakak Dian? Kita kena tanam banyak-banyak. Lepas tu berasa gembul. Mari, kuat. Lepas tu boleh lagi. Abang pun tadi berendam je. Boleh naik. Baywatch, Baywatch. Baywatch. Yang terbang dah. Abang, Dina, Dina. Dina buat keliling ni letak air.
buat macam boleh ke ni. Dia nak buat ke ni. Jangan skop kaki dia. Ayo. Mana kakak Dian? Oh no, no. Ah, dia nak korek balik. No, katanya. Kakak Dian. No, sian kakak Dian. Saya dah membawa air di sini. Ini nak letak air, letak tepi tu. Ini ada lala. Ini ada lelaki pun. Sekejap, kita nak letak air sekeliling kakak Dian. Sekejap. Tak tahu sekejap. Motif sangat letak air. Tidur ke? Motif apa motif? Letak air? Dah tentulah keliling dia. Oh lah Yusof pun. Kesian kecil. Ah no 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 no. Tu kena pakai tong tu. Tong pink tu. Baldi-baldi pink tu yang ada pasir tu. Ha. Besar sikit. Baldi besar tu keluarkan pasir Rizan. Ha, keluarkan pasir dia. Letak atas dia. Letak atas dia. Pasir dia. Letak atas ni. Sampai sini dah tak ada air. Dina ni kelakar lah. Kalau main sukan-sukan neka tu. Dah tak ada air kat ujung. Anda buat apa? Dia basuh tangan dah geli. Basuh tangan. Dia tak nak bagi kakak dia air. Budak bertuah betul. Dia akan absorb lah masuk dalam air dan tanah. Okey, naik, naik. Gegasi nak keluar. Wow.